lagi bertemakan Fatin di sini untuk segmen e-library. Dan pada mereka yang baru saja mendengarkan air radio, terima kasih banyak-banyak. Dan sesuatu yang menarik di laman web kami, anda boleh melihat secara langsung bagaimana keadaannya konti air radio ini. Okey, bersama dengan Fatin dan juga tetamu undangan Fatin, iaitu Encik Suhaimi Jamaludin daripada Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi. Okey, dah tegak gelak tetamu kita. Okey, kita suruh dia jawab soalan ni. Okey, seperti yang telah dijanjikan sebelum kita berhenti rehat seketika tadi. Okey, kita nak mengetahuilah dengan lebih lanjut bagaimana maklum balas tentang database ni, dan mungkin bila pihak library melanggar database ni. Silakan. Okey, untuk makluman semua pendengar, sebenarnya database EHIS ni adalah database yang terbaru dilanggan oleh pihak Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi, iaitu pada pertengahan Januari tahun ni lah. Mm-hmm. Jadi database ni memang bagi pengguna mungkin satu database baru. Dia sebenarnya nak kita katakan dia database pun tak juga. Dia cuma platform menghubungkan database-database yang kita subscribe. Mm-hmm. Tetapi menjadi satu platform untuk memudahkan pengguna membuat pencarian lah. Mm-hmm. Jadi apa yang diharapkan oleh pihak perpustakaan sendiri, mm-hmm, kita menjangkakan satu maklum balas positif lah daripada pihak pengguna, terutamanya pelajar-pelajar kita lah. Mm-hmm. Yang kita mengharapkan lah satu, orang kata apa nama, feedback yang positif lah. Mm-hmm. Diharapkan daripada semua pengguna. Mm-hmm. Untuk apa nama, memberi satu input yang berkesan lah kepada database ni sendiri. Paling penting pelajar ataupun sesiapa saja boleh menggunakan database ni, kena guna dulu. Kena guna dulu. Kemudian ya, baru boleh beri maklum balas yang positif. Tak ada masalah kalau kita rasa kita maklum balas tu, kalau yang orang kata apa, bukan positif pun atau sebaliknya sekalipun, mm-hmm, kita cuba improvekan lah. Mungkin dari segi, mungkin kalau rasa paparan dia tak sesuai ke, mm-hmm, ataupun apa nama, mungkin dari segi susah ke ataupun tak pernah guna ke, mm-hmm, kalau tak rasa tak susah nak guna, boleh hubungi pihak library. Ataupun mungkin duduk di center yang mungkin boleh berbaik-baik dengan pentadbir, boleh request, mm-hmm, untuk buat kelas. Kita, mm-hmm, akan pergi ke pusat-pusat tersebut, mm-hmm, untuk bagi orang kata apa, workshop pada student. Itu kan? Dia servis yang terbaik pastinya datang daripada pustakawan. InsyaAllah kita akan boleh buat tanah masalah. Daripada daripada Pustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi. Sedia memberikan perkhidmatan yang terbaik untuk anda. Pada pelajar-pelajar ataupun mungkin yang sebenarnya pihak library belum lagi pernah hadir di pusat pengajian mereka, mungkin boleh minta, boleh request pentadbir, request kan, mungkin boleh buat satu hari bersama dengan library, pihak library, dan kita belajar tentang EHIS dan sebagainya. Semua servis yang kita ada. Okey, dan sebentar lagi pengumuman penting daripada pihak library, itu biasa sebelum kita menutup tirai e-library pada hari ini. Jadi terus mendengarkan iRadio UM.